Seterusnya hari ini saya berkongsi tentang sedikit tanaman penutup bumi yang dimana juga disarankan oleh Jabatan Pertanian ataupun Kementerian dalam MyGap juga, dimana kita perlu menyimpan rumput ataupun mengidarkan tanaman penutup bumi. Dan kita sekarang kita tahu banjir itu boleh dikatakan agak kerap berlaku. Jadi satu adalah langkah pencegahan yang kita dapat menyumbang bersama dalam industri penanaman durian, iaitu ialah menyimpan rumput yang setebal yang mungkin. Kita semua memotong di atas teres, dan yang di terbing ataupun di cerun kita akan simpan rumput yang setebal mungkin untuk menyerap sebagai satu pada langkah ataupun kita sebagai sponge yang boleh menyerap air. Jadi kebun di sini memang mempraktikkan sistem MyGap yang sangat-sangat kita alu-alukan. Bersama Uncle ni, dia memang seorang pencinta alam jugalah, yang di mana dia akan menyimpan rumput dan potong hanya tempat yang untuk bekerja. Jadi kita mungkin juga dengan sikit pengalaman, walaupun kebun di sini memang suram, tetapi kita lihat dari segi pokok dan juga tumbuhan yang hidup yang sehat dan subur. Antaranya selalu yang saya ceritakan ialah rumput merupakan kulit kepada tanah, dan dia juga boleh membantu mengurangkan hakisan dan juga mengurangkan masalah banjir lah. Satu daripada faktor utama dalam tanaman penutup bumi. So Uncle, here you've been keeping the grass for some time, right? Right, correct. From the beginning. From the beginning. So that is, I think, the most beautiful part is that when you keep the grass, grass actually is a skin for the soil. Yeah, correct. So this also can protect the surface, and also we found out that there are plenty of organic. Yeah. And durian tree really like organics a lot. Then they grow healthy. And we know that durian tree actually is a jungle tree, and the method they practice here is quite good. So do you have some thought and sharing for people who want to plant durian, to encourage people to practice this method? I think this grass, early in the morning you got the moisture. Yes. Yeah, and then the tree, I think everybody knows the tree also need early in the morning and need some moisture. Yeah. Especially some of the area got a lot of frost. The tree will be more better. Yes. Yeah. I mean the frost lah. So I think this is good for the tree lah. That was first thing. The second thing also, you plant all this grass, it prevent some of the weeds. Okay. To Lalang. lalang or what, you can stop all these things. The growth. To grow here. The unwanted weeds. Unwanted weeds. Okay. So I think that is a few area. I don't know, consultant anything to add in. I think it's a good practice for me that in fact, as long as not this Imprita salinica, so we call it lalang, it's one of the weeks issue lah. The rest, I think, for this Acistaceae and other should not be any much problem for that. So I think and the cow grass also quite okay for the tree to grow. So I think that is quite a good start lah, that we can start promoting, ask people to keep grass. Yeah, keep grass. Okay. You must keep grass. Sure. Okay, hari ini saya nak kongsikan juga sedikit pengalaman yang berlaku di sini. Dulu pokok di sini memang sudah dijangkiti kanker, dan kita nampak selepas kita buat rawatan dia sudah pulih, dan masih dalam proses pemulihan lagi. Dulu kita ingat pokok ni kemungkinan besar lah, biasanya akan mati sekiranya tidak dibuat rawatan, sebab di sini merupakan kawasan laluan air. Biasanya lah pokok akan diserang penyakit kanker bila berlakunya kelembapan tanah yang tinggi ataupun penumpuan berlakunya tanah di bawah tanah tu ketebalan air tinggi. Jadi satu daripada langkahnya kita harus memastikan ialah saliran harus diwujudkan. Jadi kalau kita wujudkan saliran, pokok akan hidup sihat dan penyakit kanker dapat dikawal dengan lebih mudah. Jadi cara antaranya kita boleh menyembur dengan P400 ke atas daun seminggu sekali, dan juga buat siraman di sekeliling akar.
dengan P400 lebih kurang 100 ml hingga 200 ml, dibancuh dengan 18 liter sembuh di sekeliling akar pokok. Dan kalau boleh sebulan sekali kita bagi rawatan lebih kurang 1 liter nanoka disiram di sekeliling akar untuk menggalakkan pertumbuhan akar baru yang lebih banyak, dan ditabur sedikit baja organik untuk merangsangkan pertumbuhan. Jadi walaupun pokok ini dalam proses pemulihan, kalau kita lihat ke atas masih ada banyak biji yang berbuah, dan buah yang dirasani angka tadi beritahu saya rasanya boleh tahan juga, sedap. So ini antara satu daripada ciri-ciri bagaimana kita nak menguruskan kaedah kengkel juga. Okey, kebetulan angka nombor ini agak cantik 007 James Bond. Jadi kita lihat ialah pokok ini yang dulu dikikis dan disapu ubat, dan kita dapat lihat ialah ada pertumbuhan kulit baru dah. Dan di sini pun ada yang dikikis. Kalau kita tengok di sini pun yang dikikis pun sudah mula ada pertumbuhan baru, dan mula recover. Yang ini pun sudah pulih, tidak ada keluar lagi air yang basah. Jadi ini adalah tanda-tanda pokok mula pulih lah. Jadi rawatan kalau betul pokok akan menunjukkan kesan yang positif lah. Jadi ini memang dulu penyakit itu datang kembali. Jadi kalau boleh kita nak teruskan rawatan sekerap mungkin untuk memastikan pokok ini pulihnya sepenuh lah. Dan satu daripada faktor yang penting ialah pastikan air tidak bertakung di pangkal pokok lah. Very good aromatic. Ya, tu si je ke? Liao lah. Satu ciri-ciri durian yang baik ialah kita dapati tangkainya jangan terlampau kasar. Kalau tangkainya kasar bermaksud dalam bijinya akan besar. Kalau tangkainya halus, biasanya buah akan lebih berkualiti. Dan kalau kita lihat daripada warna durian ini, dia itu hijau tua dan sedikit warna coklat. Ini adalah tanda-tanda ciri durian yang baik. Dan saya rasa semua orang tahu juga lah 5 bintang kan, ataupun 5 pangsa. Ini adalah ciri-ciri musangking. Musangking dia durinya tak padat, dia durinya kasar dan besar. Dan kalau kita nak ketahui durian musangking yang baik atau tidak, kalau kita ketuk tadi bunyi dia, kalau bunyi di sini dia kosong. Kalau kosong dalam maksudnya isinya kering lah. Dan kalau buahnya ringan maksudnya dalamnya bijinya keset. So inilah kalau kita nak memilih ciri-ciri musangking yang baik. Dan kalau kita pegang duri ini dia agak tajam. Ini adalah menunjukkan ciri-cirinya mengandungi kalsium yang tinggi lah. Kalsium yang mencukupi akan menyebabkan durinya lebih tajam. So kalau kalsium mencukupi juga satu dari tandanya adalah isinya adalah lekit. Yang tadi yang angka sita dia kata seperti gam, dia sebenarnya lekit ataupun kita panggil sticky. Jadi inilah yang sepatutnya yang ada. Kalau duri kita pegang dia durinya lembek, tidak keras, maksudnya kekurangan kalsium. Antara satu faktor ataupun kekurangan air atau terlampau kering. Tetapi kalau kalsium mencukupi biasanya durinya adalah keras.